ini kita nak review sikit game New World ni yang dikatakan game paling favorite ah. Kita masuk dulu tengok dalam ni ada apa. So ini adalah grafik dia eh. Tengok tikus pun. Huh. Memang gila guys. Body type. Saya lelaki sejati, jadi saya akan guna lelaki guys eh. Sebagai pengembara kita kena kacak guys. Muka kena mesti muka koyak sikit guys eh. Macam ni lah, sama matang Melayu kan. Hairstyle afro Melayu style, rambut macam ni. Kamaya rambut panjang, pelawang-pelawang lama dulu guys. Macam ni dah. Oh, ada colour eh. Colour macam ni lah. Kita Melayu lah, oh. Kita Melayu, Melayu people. Mata orang Melayu mata hitam je. Haa, koko-koko sikit eh. Acah-acah mak saleh lah. Nak colour putih mata, colour biru, colour merah. Dia kan muka Melayu lah eh. Melayu biasa guys muka dia. Nama, aduh, asal yang buat nama saya guys. Laksamana D. Huh, gila Laksamana D dia eh. Kita letak eh. Laksamana ke Laksama ni? Aku lagi Laksamana je macam mana? Hai Najum, Laksama abah dia. Macam dia kan? Saya cari. Saya lebih je macam ni. Haa, Laksamana. Kan? Ke salah je? Haa, Laksamana D. Memang paling Melayu lah. You cannot change your name appear after define eh? Okay. Hmm. Eh, apa tu? Kita hantu lah ni guys. Memang favorite saya game macam ni geng. Jadi jalan-jalan. A few moments later. Banyak benda nak belajar. Member dah mati tu game bagi barang dia guys. Light, heavy attack, block, dodge, okay. Ah, ni lawan kita kan. Dia ingat kita biasa. Tapi habis lagi ni geng. Kau boleh farm yang mama guys. Mati kan bodoh geng. Kau kan bodoh guys. Dia berani lawan dengan hantu bahagian memang mati dia ni guys. Tapi berhati eh, ini game MMORPG tu. Tak ada ubah lah. Korang boleh main ramai-ramai geng. Ada semana D. Tanya kita siapa yang memang kita bantai dia ni. Ya Tuhan kau ni kenapa kan memang. Eh memang peak dah ni. Dia mesti get the shape break. Dia tak ada macam indikator yang map bagaimana-bagaimana guys. Ini sedap duduk eh. Kau tak kerja tu eh. Mula eh. Ni fire base nampak mesh. Boleh heal. Buat masket pada kan. Kau tembak guys. Dan ni saya guna sword and shield. Kau mula. Hantu lah ni pun yang guna sword and shield lah. Kena buat barang kan? Eh? Oh, gila-gila. Kena lapar tu. Cook a light ration for health. Dia pula nak masak ni. Oh, saya... Kau kenapa lemah sangat eh? Nakal ke tak nak guys? Kita bukan orang baik. Kita bukan orang baik-baik guys. Banyak lagi kan? Eh? Master lagi yang kita tak buat kan? Nampak? Ya Tuhan, kau ni memang... Apa yang sihir saya ni? Ui, kau sihir aku kau. Dia banyak lagi skill dia tapi saya tak ambil lagi geng. Ni hutan tu dia buat ni. Potion banyak benda dia buat ni. Masuk dia blue pun ada. Rupa-rupa ni tu boleh kotik ni. Memang nampak lah. Buat apa? Oh dia orang dah start boleh bantam rokok kan. Kaya low level ke yes. Eh sakit lagi dia. Best orang bandar dia kan eh. Tapi first impression saya not bad lah gini. Memang semak berhabis lah. Kalau korang suka buat benda guys, mesh ke, pahlawan ke, yang mana korang suka?